Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam update PRU 13 bersama saya Siti Sarah Ahmad Rusli. Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang bersama-sama dengan bekas Menteri Besar Selangor Tan Sri Muhammad Muhammad Taib akan berada di Perlis pada hari ini dalam rangka lawatan sempena pilihan raya umum ke-13. Abdul Hadi dijangka tiba di Perlis pada jam 12.30 hari di Sempang Tiga Gua Sanji dekat Arau dalam program Kenduri Rakyat. Ini diikuti program Minum Petang bertempat di Pusat Tarbiah Islamiah Kayang Putik di Don Kayang pada jam 5 petang. Beliau kemudiannya akan bersama-sama dengan penasihat DAP Lim Kek Siang dalam program Ramah Mesra bersama pengundi kaum Cina di Bandar Kanga. Seterusnya, Tuan Guru akan menunaikan solat maghrib di Masjid Gua Syed Alwi sebelum menyampaikan ceramahnya di Kampung Jawi 100 di Don Sanglang pada jam 9 malam dan diikuti ceramah di Markas PAS Paya di Don Santan pada jam 11 malam. Manakala, Muhammad pula akan tiba di Perlis untuk program minum petang di Dataran Purnama pada jam 5 petang. Kemudiannya, beliau akan berceramah di Markas PAS Paya pada jam 9 malam sebelum berceramah di Kampung Jawi 100. Pada 30 April, Presiden PAS akan menyampaikan kuliah subuh di Mahad Tahfiz Imam An-Nawawi, Mantin sebelum mengakhiri program di Perlis dengan sarapan pagi bersama rakyat di seberang ramal Kuala Perlis. Kehadiran pengurusi BN Datuk Seri Najib Tun Razak ke kawasan Parlimen Kuala Kangsar semalam telah membuktikan dentera BN di situ bermasalah. Ini berikutan tindakan bekas Naib Ketua Wanita UMNO Malaysia, Datuk Carmila Ibrahim bertanding atas tiket bebas dan keluar parti serta meletak semua jawatan yang disandang kerana kecewa tindakan UMNO yang membelakangi suara wanita. Koordinator Jawatan Kuasa Strategik dan Isu Dr. Raja Ahmad Iskandar berkata, disebabkan itu Najib terpaksa mengadakan kunjungan mengejut ke Kuala Kangsar dalam siri jelajah beberapa kawasan di Perak walaupun pada awalnya parlimen itu tiada dalam jadual jelajahnya. Menurutnya, Najib mengakui tindakan mengejut Carmila itu telah memberi kesan besar kepada UMNO khususnya di Kuala Kangsar menyebabkan jentera BN di situ mempunyai masalah. Mengulas lanjut yang di-Pertua PAS Kuala Kangsar itu menjelaskan, Ketua Wanita UMNO Malaysia Datuk Seri Syarizat Jalil juga telah turun ke Kuala Kangsar beberapa hari lalu dengan tujuan untuk memujuk ahli serta jentera wanita UMNO untuk menerima kenyataan dan keputusan yang dibuat oleh parti. Tegasnya juga, PAS Perak melihat akan berlaku saingan sengit antara calon PAS iaitu Khalil Idham Lim dengan Carmila bukannya dengan calon BN pada pilihan raya kali ini. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.